atas dasar itu, Persatuan Pengasih Malaysia mengambil langkah inisiatif membantu sesiapa sahaja yang mengalami ketagihan dadah untuk rawatan pencegahan dan pemulihan sepenuhnya. Mangsa penyalahgunaan dadah, yap, terpengaruh dengan rakan, sikap ingin mencuba dan ingin tahu. Ini membuka langkah pertama dia terjebak ke lubuk dadah sejak di bangku sekolah lagi. Ibu bapa saya waktu tu tiga tahun lah saya di rumah pengasih tu masih tak percaya lagi. Masih kalau saya keluar dari rumah nak pergi mana tu. Ha, jangan nak singgah di tempat tu. Ha, macam tu lah. Dan akhirnya lah bila saya dah berkahwin, dah dapat anak, barulah mereka tengok perkembangan saya terusnya lah. Sampai akhirnya mereka meninggal pun dia tengok saya masih boleh bertahan, tidak menangis mula Mereka saya pun puas lah. Dia kini telah pulih sepenuhnya dengan menginap di Pengasih selama 12 tahun dan bebas dari dadah serta menganut agama Islam. Kini Pengasih mengambilnya sebagai pegawai pengurusan dan ikon bagi melatih dan merawat mereka tinggal di sini dan berpeluang sambil belajar di Universiti Malaya jurusan kaunseling. Bagi Presiden Pengasih Datuk Muhammad Yunus Pati, kaedah rawatan dan pemulihan dijalankan di sini berlandaskan satu modaliti yang dipakai 65 negara seluruh dunia dikenali Therapeutic Community. Kaedah rawatan yang kita lakukan di sini ialah kaedah di mana uh, pertama bebas dadah, kedua mereka harus. Uh, Uh, apa ni, membentuk semula kita membentuk semula dia punya tingkah laku dan kita membentuk semula dari konteks seminar dan pendidikan yang kita beri memberi kepahaman sebenar tentang bahaya dadah pada diri mereka dari konteks pola pemikiran mereka dan juga nilai-nilai spiritual yang kita panggil body, mind and soul Pengasih melakukan pelbagai usaha pencegahan dan fasca pemulihan untuk memberi sokongan moral. Selain itu, Pengasih juga membuat rawatan susulan dengan mereka yang datang berulang ketagihan dadah dengan memberi motivasi dan sokongan positif. Ini juga termasuk dorongan memulakan perniagaan kepada mereka yang tidak mendapat pekerjaan di luar akibat rekod lampau. Sehingga kini seramai 6000 orang berjaya dirawat di Pengasih dan pulih sepenuhnya termasuk juga warga asing sejak 23 tahun penubuhan Pengasih. menghadapi cabaran baru menangani masalah penyalahgunaan dadah. Di studio kita bersama Datuk Wira Muhammad Johari Baharum yang dipertua Persatuan Mencegah Dadah Malaysia atau Pemadam dan beliau adalah yang dipertua Pemadam kelima dilantik pada 1 November 2006. Terima kasih Datuk kerana studio bersama kami. Baik uh, seperti mana yang diketahui umum pemadam, agensi anti dadah kebangsaan dan juga pengasih berkait rapat dengan gejala dadah. Boleh secara ringkasnya Datuk terangkan perbezaan ketiga-tiga agensi ini? Eh, apa nama kita uh, berbeza sikit dengan apa pengasih. Karena kita dan uh, pemadam kita tidak kita tidak ada pusat pemulihan seperti mana pengasih. Kita banyak mengadakan aktiviti-aktiviti pencerahan. Mhm. Mm Itu memberi kesedaran kepada masyarakat umum berkenaan dengan uh, salah guna dadah. Dan, dan kepada mereka-mereka yang telah terlibat dengan penagihan dadah ketika mereka telah mendapat a uh, uh, pemulihan uh -huh. di pusat-pusat pemulihan. Jadi ini tujuh, inilah, uh, tugas inilah uh, a tugas pemadam. Tugas dan pemadam. Kita komplimen kepada uh, ke, uh, usaha kerajaan. Uh -huh. khasnya EDK lah. Uh, pengasih dia selain daripada kesedaran dia juga mempunyai pusat latihan atau juga apa nama dipanggil pusat pemulihan. Pusat pemulihan. Ha, ini bezanya. Itu beza dia. Ha, Dan padam. kita bercakap mengenai pemadam, boleh datuk terangkan latar belakang pemadam itu sendiri? Ya, pemadam ini ditubuh uh, lebih kurang, uh, agak lama juga lah. Agak lama. Uh, 76. Uh -huh. Oleh... Pada masa itu Perdana Menteri kita yang pertama lah, yang melancarkan. Dan uh, pada ketika itu, kita punya uh, yang dibutuhkan yang pertama ialah Dato' uh, hati Pan uh mm -hmm. Lepas itu, lepas beliau adalah Tan Sri uh, uh, Rais Yatim dan uh, arwah Datuk uh, Tan Sri Bengat Junid. And then uh, selepas itu yang keempat ialah Datuk Zainul uh, General Abdul Zain. Saya yang kelima lah. Kelima. ambil dia. Ya. Ha, itu tujuan kita penubuhan itu ialah untuk pertama sekali bekerjasama dengan kerajaan dalam usaha untuk memerangi ancaman dadah ini dan selain daripada itu juga kita membuat penyelidikan uh -huh. tentang masalah-masalah uh, yang dihadapi oleh penagih dan juga apakah masalah-masalah yang boleh atau cara bagaimana kita boleh membantu untuk mengurangkan apa, -apa masalah penyelidikan guna dadah ni. Uh -huh. Di samping itu juga kita menyedarkan masyarakat umum kenaan dengan uh, salah guna dadah dan yang ketiga kita mengadakan aktiviti-aktiviti di peringkat uh, daerah dengan menggunakan uh, pemadam daerah negeri dan juga kita menyarankan sahabat-sahabat pemadam di seluruh negara memberi kesedaran kepada uh, masyarakat umum berkenaan dengan penyelenggaraan guna dadah yang makin serius pada hari ini. Mm -hmm. Dan melihat kepada keadaan yang semakin serius apa program terkini yang dijalankan oleh pemadam? Pemadam kita banyak uh, aktiviti yang kita buat adalah pertama sekali memberi kesedaran kepada uh, masyarakat umum. Mm -hmm. Iaitu program yang kita buat adalah uh, masyarakat bebas dadah ada program untuk keluarga bebas dadah, pelajar bebas dadah dan komuniti bebas dadah. Mm -hmm. Ini kita buat mengikut uh, kumpulan sasaran lah, kepada keluarga dan juga kepada uh, institusi-institusi pekerjaan tinggi dan ada juga di sekolah-sekolah. Mm -hmm. Ini kita ini kumpulan sasaran kita lah. Yang paling berkesan ialah dia peringkat uh, IPTS dan IPTS. IPTA. ya. Nah, ini yang dibuat bersama kadang-kadang kita bersama-sama dengan ADK menjalankan uh, aktiviti ini dan juga kadang-kadang bersama-sama dengan kementerian yang terlibat kementerian uh -huh. kementerian kementerian belia dan juga kementerian pendidikan Malaysia lah bergabung sekali. bergabung sekali baik mungkin datuk boleh kongsikan kepada kami uh, mungkin uh, pemadam sendiri menjalankan pelbagai usaha uh, memberi pemberitahuan uh, kepada remaja apa sebenarnya masalah yang paling utama dalam memberi kesedaran kepada mereka dia pertama sekali, ini berbunca kebanyakan. Lah. Kita, darat ini mesti pertama sekali keluarga. Lah. Uh -huh. Kerana kebanyakan mereka yang terlibat dengan pengelolaan darat ini bermula daripada rumah. Bermula sayang dari ayat rumah. Ya, uh -huh. rumah. Kerana mereka ini tidak mendapat penjagaan yang baik daripada rumah. Mereka ini maknanya ada masalah. Lah. Masalah uh -huh. keluarga dan sebagainya. Sehingga mereka tidak mendapat kasih sayang di rumah. Yang menyebabkan mereka ini akhirnya berjumpa kawan-kawan rakan yang akhirnya terlibat dengan pengenagaan dadah dan sebagainya. Uh -huh. Ini ialah masalah yang, yang yang dihadapi oleh oleh masyarakat kita sekarang ni. Dan terbuka, perasaan ingin cuba dia. Ya, ingin cuba. Bila mereka tidak mendapat jagaan, penjagaan yang baik daripada ibu bapa, maka anak-anak inilah yang mudah apa nama terlibat dengan pengenagaan dadah. Eh, sebab itu kita punya apa nama aktiviti kita memberi sedaran uh -huh. keluarga bebas dadah. Keluarga Kain bebas. Kita tak ada. menumpu sepenuhnya kepada keluarga, memberi kesedaran kepada ibu bapa tentang uh -huh. masalah bahayanya dadah. Sekarang ni kita tengok anak anak kita, ibu bapa sekarang ni well off lah. Maknanya uh -huh. kadang kadang kita tengok di kampung kampung pun mereka boleh memberi kemudahan kepada anak kereta dan sebagainya untuk ke sekolah. Nah, jadi mereka tidak lagi mengapa memantau anak seperti dulu dulu lah. Mana kita tahu anak kita kita ambil anak sekolah dan sebagainya. Sekarang mm -hmm. ini kita bebas. Kita mempunyai, orang kata apa, negara kita saat sekarang ini dah maju. Kita ada pendapatan lebih. Maknanya kita bagi kebebasan kepada anak-anak kita. Itu yang Dan itu adalah salah satu masalah ha, ha, yang ia, sangat ia. penting. Baik Datuk, kita akan berbincang dengan lebih lanjut. Sebelum itu kita berehat seketika. Ya. Kembali selepas ini. Persatuan Mencegah Dadah Malaysia atau Pemadam ditubuhkan untuk menghapuskan pengeluaran dan perniagaan dadah yang menyalahi undang-undang dan penggunaannya dalam apa-apa bentuk. Pemadam juga berperanan untuk membasmi serta menjalankan penyelidikan mengenai penggunaan dadah dan untuk membantu bekas-bekas penagih dadah melalui jagaan lanjutan. Pemadam juga terlibat dalam kempen kesedaran akan bahaya penggunaan dadah serta bekerjasama dengan persatuan-persatuan dan badan yang mempunyai tujuan yang sama dengan persatuan ini. Kes penagihan dadah merupakan kesalahan yang diletakkan di bawah Akta Penagih Dadah Rawatan dan Pemulihan 1983. Agensi Anti Dadah Kebangsaan AADK merupakan agensi yang dipertanggungjawabkan untuk menangani masalah berkaitan dadah. Peranan utama AADK ialah menentukan segala usaha negara menangani ancaman dadah berjalan secara terancang terarah dan selaras dengan matlamat akhirnya iaitu mewujudkan masyarakat dan negara yang bebas daripada dibelenggu masalah dadah. Sebelum bersama tetamu kami kongsikan statistik penagihan dadah terkini sumber daripada agensi anti dadah kebangsaan AEDK. Sepanjang tahun 2013, kes penagihan dadah di Malaysia menunjukkan penurunan sebanyak 12.77% berbanding tahun 2012 seramai 9,015 orang. Penagihan dibahagikan kepada dua jenis iaitu penagih yang baru dikesan oleh sistem AADK iaitu sebanyak 4,768 orang turun 9.53% berbanding 5,270 orang pada tahun 2012. Bagi kes penagihan berulang yang pernah menjalani rawatan di bawah AADK, mencatat seramai 3,096 orang turun sebanyak 17.33% berbanding tahun 2012 iaitu seramai 3,745 orang. Secara purata seramai 655 orang penagih dikesan setiap bulan dengan 397 orang daripadanya penagih baru dikesan dan 258 orang penagih berulang. Kes penagihan dadah dalam tempoh lima tahun menunjukkan pola meningkat walaupun ada tahun yang menurun tetapi stabil. Bilangan penagih dadah tertinggi direkodkan pada tahun 2010 iaitu seramai 23,462 orang. Jumlah ini menurun kepada 7,864 orang pada tahun 2013. Jumlah penagih dadah yang dikesan mencatatkan purata penurunan sebanyak 8.67% dari tahun 2009 hingga 2013. Penurunan ini selaras dengan pendekatan transformasi AADK yang dilaksanakan bermula Jun 2010 dengan memberi perkhidmatan secara sukarela kepada mereka yang mempunyai permasalahan dadah. Jadual ini pula menunjukkan kes mengikut negeri. Kedah merupakan negeri yang mencatatkan bilangan penagih paling tinggi bagi tahun 2013 iaitu 1,190 orang atau 15.13%. Jika dibandingkan dengan tempoh yang sama tahun lepas, jumlahnya meningkat sebanyak 4.48%. Perak pula merekodkan sebanyak 1,169 kes, Selangor sebanyak 1,016 kes. Kuala Lumpur 1,004 kes dan Pulau Pinang 1,943 kes. Negeri Sembilan, Kelantan, Kedah dan Kuala Lumpur merekodkan peningkatan kes penagihan dadah berbanding tahun 2012 sebanyak 10.93%, 6.74%, 4.48% dan 4.04%. Kes penagihan di Negeri Sembilan menunjukkan peningkatan daripada 622 orang pada 2012 kepada 690 orang pada tahun 2013. Baik, masih bersama saya untuk mengetahui lebih mengenai dada dan kalau boleh Datuk kongsikan daripada kami dari segi penguatkuasaan adakah pemadam terlibat sama dalam operasi tangkapan penagih dada di Malaysia atau bagaimana? Pemadam seperti mana yang saya katakan tadi kita hanya membantu. Uh -huh. Dari segala usaha untuk mencegah dan memberi sedaran itu kepada masyarakat umum berkenaan uh -huh. dengan perjalanan guna dadah. Kita tidak terlibat secara dengan apa nama penguatkuasaan. Walau bagaimanapun pemadam kita sentiasa bekerjasama dengan pihak berkuasa dalam usaha untuk memerangi masalah dadah ini. Uh -huh. Kita memberi maklumat-maklumat sekiranya ada melalui ahli-ahli uh, kita sumber daripada hari dan kita salurkan kepada pihak yang berwajib terutama sekali bahagian narkotik, kastam dan EDK lah. Sekiranya kita tahu berkenaan dengan aktiviti memproses atau pengedaran dadah yang mm -hmm. dibuat oleh pihak-pihak tentu di negara ini. Macam sekarang ni, macam dengan masalah sekarang ni yang paling cerita, adalah salah menang ketum lah. Air ketum itu Air ketum dan daun ketum, dan ketum bahaw itu bahaw sendiri. baru saya telah membawa timbalan menteri dalam mm -hmm. negeri sendiri untuk melihat ladang ketum di ladang ketum ladang, di kedat, ketum. ladang yang ditanam ketum. Jadi inilah cara kita mencegah mana selain daripada kita tumpu kepada masyarakat kita juga uh, menumpu kepada sos di mana. Jadi kita bagi maklumat kepada pihak yang berwajib terutama kerajaan untuk melihat di mana apa nama punca atau mana sos uh, dadah ini datang. Macamnya mm. uh, pokok ketum dan sebagainya. Ini kita membantu pihak berwajib untuk melaksanakan tugas dengan lebih berkesan lagi. Itu yang tanggungjawab kita. Dan uh, saya rasa daun ketum itu terletak kepada akta yang lain. Dan kalau masalah itu tidak akan selesai dan menyasarkan tahun 2015 kita menjanjikan uh, negara bebas dada, ya, ya. bagaimana uh, pemadam uh, usaha pemadam sendiri ke arah itu? Jadi sekarang ini kita di utara bangsa masalah ketum ini, air ketum mm -hmm. ketum ini di Kedah, banyaknya di utara Kedah, utara. Perlis, di Kedah dan juga di Utara Perak ini yang kita hadapi sekarang masalah yang paling serius. Uh -huh. uh, Walau bagaimanapun kita sekarang ini kita tidak mempunyai akta untuk uh, menghukum mereka-mereka yang terlibat dalam memproses mengedar uh, apa nama ekdom ini. Uh -huh. so, sekarang ini sebab itu kita minta mendesak supaya Kementerian dalam negeri mengadakan akta mana akta dadah berbahaya kepada mereka-mereka mereka yang terlibat dalam memproses penanam a uh -huh. uh, apa nama pokok ketum ni. Pokok, uh, itu pokok sendiri. ketum ni dulu dia terlibat, dia tumbuh liar dalam hutan. tetapi sekarang ni dia ditanam uh, dibuat ladang. Ladang. Uh -huh. Jadi kerana dia pendapatan agak lumayan kepada mereka-mereka mereka yang terlibat dalam usaha ini tetapi akta yang dikenakan hanya akta, akta dipanggil akta racun. Uh -huh. Maknanya denda begitu minimal. So tidak memberi kesan kepada mereka kesedaran mereka. mereka walaupun dah kena Mereka akan terus juga Ini yang sedang uh, diusahakan Dan kita sedang memperjuangkan Supaya kerajaan Terutama KDN uh -huh. Dan juga pihak AG ya, Mempercepatkan akta penyalahan guna ketum ini Supaya tambah Ditambah atau di dibuat akta baru supaya dikenakan tindakan kepada mereka-mereka mereka yang terlibat dalam memproses Uh, dadah ni, uh, ketum ni. Yeah. Dan bagaimana pula dengan uh, hidugam ini Datuk? Mungkin... Ya, hidugam pun sama juga. Hidugam pun seluruh akta yang agak mm -hmm. lama. Yang kita masih menunggu-nunggu. Uh, pemadam kita dah beberapa kali uh, melup, meluluskan usul dalam mesyuarat agung kita. Dah beberapa kali ada dadah berbahaya. Ya, dikenakan kepada mereka yang terlibat dalam uh, atau mengenakan kerajaan mengenakan satu undang-undang khas. Tapi kita tahu dah apa nama demi gam ni ada satu masalah yang besar kerana kita terlibat dengan industri industri perabot dan sebagainya uh -huh. tetapi kawalan itu mesti dikenakan kepada uh, kepada apa nama pengedaran uh, gam dan sebagainya ni supaya ia tidak disalahguna oleh apa nama oleh pihak-pihak uh, yang cuba orang kata apa mendapat keuntungan daripadanya Umpamanya macam kita tengok di farmasi pun ialah selain daripada Sangat gam, senang untuk mendapatkannya. dapat daripada macam aa, kita tengok ubat batuk. Uh -huh. Haa ubat batuk saya tengok di tempat saya Haa uh, uh, mereka boleh beli, beli ubat batuk bergelen-gelen. Bukan kata berbotol bergelen. Uh -huh. Untuk digunakan campur dengan uh, air ketum. So kita harap kementerian selain daripada itu pihak kementerian kesihatan Mesti mengadakan orang kata apa Uh, lawatan atau mm -hmm. pemeriksaan mengejut ke pihak pemahasi-pemahasi yang menjual uh, uh, ubat batuk ni, uh, Jadi banyak saya rasa penguatkuasaan kita tidak begitu kuat di negara kita ini menyebabkan perkara-perkara ini dapat uh, diselewengkan mm -hmm. ke arah yang membahayakan masyarakat dan penduduk kita. Baik saya tertarik dengan apa yang Datuk perkatakan tadi, ubat batuk itu dicampur dengan air ketum. Mungkin eh. Datuk boleh kongsikan kepada kami uh, sebelum ini apa sebenarnya yang telah dilakukan oleh penagi-penagi ini untuk mendapatkan satu uh, reaksi yang sangat menakjubkan daripada daun ketum itu sendiri. Dia ketum ini asalnya dia tumbuh dalam dalam di di di, di, di dalam hutan. Uh -huh. Yang dahulunya dia, dibuat sebagai ubat. Ah uh, uh, ini dibuat sebagai ubat oleh orang-orang uh, yang dahulu kepada kita... Uh -huh. Jadi digunakan untuk buat ubat, -ubat tradisi, ubat-ubat misalnya diminum mengikut ha, apa nama kadar-kadar <laughs> Dan selain daripada itu dikeringkan, diproses untuk dijadikan ubat pada masa itu. Atau tenaga untuk bekerja di sawah dan sebagainya. Uh -huh. Tetapi akhir-akhir ini daun ketum ini, air ketum ini direbus dan di, ditambah dengan berbagai-bagai kemikal lah. Termasuk uh -huh. ubat batuk, ditambah dengan ubat gegat, uh, ubat nyamuk dan sebagainya supaya ianya menjadi... Orang kata apa menjadi satu bila seorang itu meminumnya akan mendapat satu nikmat mungkinlah. Nikmat Maksudnya, yang berlainan ya, saya rasa. Ya, mungkin dia dapat ya, jadi orang kata apa orang dah kata, kata berdengung. Lah. Maknanya dia khayal fayal yang, yang yang satu tahap yang lagi tinggi. Yeah. Baik, kalau kita melihat kepada daun ketum ini penularannya di Kedah dan yeah. saya rasa sekarang dia telah menular ke negeri-negeri yang lain. Yeah. Adakah itu benar atau macam mana? Sekarang ni yang popular di di Kedah, di di apa nama di Perlis. Perlis. dan di Utara Pulau Pinang pun dah ada. Saya saya dipahamkan sekarang ni sampai mm -hmm. ke Perak. Kerana uh, sekarang ni daun ketum ini ditanam macam saya kata tadi, secara ladang. Maknanya pokok ini mm. dijaga begitu rapi dan baik. Jadi so, ada juga mereka-mereka mereka yang bawa daun ketum ini. You know, saya ke Tengganu baru-baru ini, eh, ke Pahang baru-baru ini, saya dipahamkan oleh nelayan di sana. Uh, pokok ketum ini dibawa sehingga sekarang ni ditanam di Pahang. Dan nah, sekarang ni dah menjadi, orang kata apa, dihidang. Uh, minuman ini mm. di, di hari, orang kata apa, kenuri dan sebagainya. Ha, jadi dah minuman yang menjadi orang kata apa, kegemaran penduduk. Uh -huh. Saya nak cerita sikit pasal saya ada saya ada melawat satu sekolah di kawasan saya. Uh -huh. ha, merasmikan mesyuarat PIBG. Dua tahun lepas. Dua tahun lepas. Ha, saya ada sekolah itu menghadapi masalah kerana uh, budak apa nama pelajar-pelajar ketagihan air ketum. Pelajar-pelajar yeah. ketagih air ha. ketum. Lepas itu tahun lepas saya hadir, no tahun ini saya hadir sekali lagi dalam sekolah itu. Jadi saya dipahamkan oleh pengetua yang berkenaan uh -huh. bahawa sebenarnya selepas mereka buat saringan air air kencing eh urine test urine oleh tes, pihak ledik didapati bahawa 6 pelajar daripada 30 6 pelajar sekolah itu telah terlibat dengan uh, syabu. mana mereka ketagihan syabu. Uh -huh. So daripada air ketum sekarang ni mereka dah kena dia mereka dah uh, ke, ke, ke peringkat yang uh, ke peringkat yang uh, lain iaitu ke... mereka dah ketagihan uh, syabu. Syabu. Uh, ketum ni di peringkat awal. So bila ketum ini mereka tidak cukup mendapat nikmat atau mungkin tidak dapat dia punya rasa orang kata apa mungkin khayal dan mm -hmm. itu tak cukup mungkin mereka, lepas itu mereka kena mereka terlibat dengan syabu dan enam orang kena terlibat itu. selain daripada itu juga ada penat, ada juga pengedar ha, pengedar syabu dalam sekolah yang mana so benda ni agak serius So, jadi mm -hmm. sekarang ni beberapa sekolah yang di utara telah yang telah dikenal pasti pelajar-pelajarnya yang pada ketika-ketikanya terlibat dengan air ketum, mm -hmm. sekarang ni dah jadi penagih syabu. Uh, syabu. Ha, jadi, jadi sebab itu saya minta sangat supaya kementerian yang terlibat, supaya kita wujud Alta ni secepat mm -hmm. mungkin. Kerana ia telah menular di peringkat akaun B sekarang yang agak bahaya lah. Yeah. Hmm. Baik Datuk, kalau uh, Datuk berkata tadi dia daripada Air Ketum yeah. dan ke dan saya rasa dia akan ke peringkat yang lebih tinggi iaitu evolusi dadah yang baru. Yeah. Itu yang saya ingin uh, Datuk kongsikan kepada kami uh, tetapi kita berehat seketika kembali selepas ini. Yeah. dengan visi masyarakat Malaysia bebas dari dadah agensi anti dadah kebangsaan yang ditubuhkan pada 17 Februari 1996 merupakan agensi utama yang membantras masalah penagihan dadah dalam negara. AADK sentiasa berusaha untuk memberikan maklumat dan menyediakan perkhidmatan secara cepat dan menepati keperluan pelanggannya yang terdiri daripada pelbagai lapisan masyarakat tanpa mengira umur, bangsa pangkat dan keturunan. Melalui pelan strategik AADK juga berperanan untuk menghapuskan permintaan dan bekalan dadah dalam negara melalui pencegahan, rawatan dan pemulihan, penguatkuasaan dan kerjasama antarabangsa. Selaras keperluan usaha pencegahan dan pemulihan yang semakin mencabar, AADK juga memperkenalkan pelbagai perkhidmatan seperti klinik CNC Satu Malaysia CNC Rehabilitation Centre, Caring Community House, Pusat Triage dan Pusat Latihan AADK. Kes penyalahgunaan dadah bukan perkara baru dan hampir setiap bulan ada sahaja tangkapan atau rampasan dibuat oleh pihak berkuasa. Sekitar April lalu sahaja tidak kurang 10 laporan berita mengenai tangkapan dan rampasan dilaporkan. Kita imbas kembali laporan berkenaan. 19 April, seorang pelakon lelaki terkenal antara 41 individu yang ditahan dalam Ops Cantas khas Polis Daerah Dan Wangi di dua premis hiburan berhampiran Jalan Piramli. Selain pelakon berusia 35 tahun, 20 wanita warga asing dipercayai pelacur turut ditahan. Berdasarkan dua ujian air kencing, pelakon itu disahkan mengambil ganja manakala dua pengunjung lelaki terbabit dalam pengambilan syabu. 18 April, seorang wanita ditahan ketika cuba membekalkan dadah kepada anaknya yang baru sahaja dijatuhi hukuman penjara 9 bulan kerana memiliki dadah di Mahkamah Majistret Balik Pulau Pinang. Timbalan Ketua Polis Daerah Barat Daya DSP Siti Nur Salawati Saad berkata perbuatan wanita berusia 56 tahun itu disedari polis yang mengiringi anak lelakinya turun dari kandang tertuduh untuk dibawa ke lokap sementara mahkamah pada pukul 11.15 pagi. Pemeriksaan lanjut mendapati bungkusan itu mengandungi ketulan mampat dadah jenis heroin seberat 9.4 gram yang dibalut dalam gulungan tembakau. 17 April, polis menahan tiga lelaki dipercayai terlibat dalam aktiviti pengedaran dadah dan merampas dadah bernilai RM10,000 dalam serbuan di Kampung Padang Kemunting, Pengkalan Balap. Suspek masing-masing berusia 20, 29 dan 35 tahun ditahan di belakang sebuah rumah kosong. Polis turut merampas 17 paket lusinar dipercayai berisi dadah jenis heroin, anggaran berat 135 gram. 16 April, pasukan khas taktikal dan risikan narkotik Sting Bukit Aman menupaskan satu sindiket dadah terbesar melibatkan rampasan dadah jenis syabu bernilai 18 juta ringgit. Nilai tersebut melibatkan dadah seberat 125 kilogram yang dirampas menerusi tiga serbuan di Subang Jaya dan Melaka. Terdapat ditahan lima lelaki termasuk seorang warga Singapura berusia antara 21 dan 58 tahun. 16 April, Polis Pulau Pinang berjaya menumpaskan satu sindiket pengedaran dadah selepas membongkar dua makmal memproses dadah dalam serbuan berasingan. Dalam serbuan pertama di sebuah rumah di Air Hitam, polis menahan lima orang termasuk tiga wanita Vietnam berusia antara 19 dan 43 tahun dan merampas 66 gram dadah jenis heroin, 50 gram syabu, pelbagai bahan kimia serta peralatan memproses dadah. Serbuan kedua di sebuah rumah di Bukit Tengah, Bukit Mertajam, dipercayai makmal memproses dadah. Sebanyak 82 gram syabu, 15 gram heroin, 1287 gram serbuk disyaki dadah serta 15 kilogram kafein dirampas. Nilai keseluruhan dadah yang dirampas sekitar RM65,000. 12 April, polis menumpaskan sindiket pengedaran dadah antarabangsa susulan penahanan enam warga asing dan seorang wanita tempatan serta merampas 10.91 kg syabu bernilai 2.1 juta ringgit di sekitar Lembah Kelang. Mereka yang ditahan termasuk ketua sindiket warga Nigeria berumur 30 tahun yang bertaraf Kingpin. Lima lagi warga asing berkenaan terdiri empat warga Nigeria dan seorang warga Sierra Leone. 10 April, dua lelaki dijatuhi hukuman gantung sampai mati oleh Mahkamah Tinggi Pulau Pinang selepas dibicarakan terhadap dua pertuduhan mengedar dadah tiga tahun lepas. Pertuduhan pertama dan kedua Saravana Kumar 33 dan Ong 50 dituduh mengedar dadah jenis heroin seberat 266. 8.8 gram dan dada jenis lain seberat 19.9 gram di sebuah bangunan pada pukul 10.20 malam 23 Mei 2011. Mereka didakwa mengikut Seksyen 39B Kurungan 1 A Akta Dadah Berbahaya 1952 yang memperuntukkan hukuman mati jika sabit kesalahan. Tarikh yang sama sepasang suami isteri menjadikan perniagaan buah-buahan yang mereka usahakan untuk mengaburi mata pihak berkuasa daripada mengesan kegiatan mengedar dadah. Kegiatan berakhir setelah polis menyerbu rumah pasangan itu di Parit Bakar Jalan Temunggung Ahmad dan merampas pelbagai jenis dadah bernilai RM55,000. Sebanyak 2,000 biji pil disyaki dadah Eramin 5, 50 biji pil ecstasy dan 46.6 gram ketamin yang kesemuanya boleh menampung bekalan untuk 2 2000 20 penagih dirampas Baik saudara ini pula perbandingan kes penagihan dadah mengikut profil berdasarkan data terkini Agensi Anti Dadah Kebangsaan AADK sehingga Disember 2013 mengikut jantina penagih lelaki merekodkan kes penagihan tertinggi dalam tempoh 5 tahun iaitu 2009 sehingga 2013 kes tertinggi pada tahun 2010 seramai 2362 orang Kes penagihan di kalangan lelaki menurun kepada 7721 orang pada tahun 2013. Kes penagihan di kalangan wanita juga mencatatkan bilangan penagih tertinggi pada tahun 2010 iaitu seramai 580 orang. Ini pula statistik penyalahgunaan dadah mengikut bangsa. Tiga bangsa utama iaitu Melayu, China dan India merekodkan hampir 90% kes penagihan keseluruhan dalam tempoh lima tahun. Melayu merupakan penagih teramai yang dikesan setiap tahun dengan kes tertinggi direkodkan pada tahun 2010 seramai 18,693 orang dan menurun kepada 5,667 dengan purata penurunan sebanyak 13.97 bagi tempoh lima tahun. Bangsa China dan India masing-masing mencatatkan purata peningkatan sebanyak 7.29% dan 9.79% bagi tempoh 5 tahun dari 2009 hingga 2013. Baik sekali lagi kita bersama yang Dipertua Pemadam Datuk Wira Muhammad Johari Barum dengan tumpuan perbincangan mengenai cabaran baru mengatasi masalah penagihan dada. Sebelum itu, Datuk uh, tadi kita bercerita mengenai evolusi dada baru dan yeah. saya rasa banyak di uh, farmasi ataupun senang didapat dada sintetik uh, baru. Uh, saya rasa penerbit saya berkata tadi krokodil dan Bot Salt sebagainya boleh Datuk kongsikan dengan kami. Ya sekarang ni masalah dadah yang ini yang banyak kita dapati di marketlah. Mhm. Ya dadah jenis ATS ni, dadah yang dibuat oleh manusia Betul. mengikut keperluanlah, itu mengikut kehendak apa nama mereka-mereka yang ingin uh, kepadanya. Contohnya, eh, uh -huh. kalau kita tengok pemandu teksi, pemandu apa nama lori dan driver uh, bas yang berlaku kemalangan, kemalangan ni mereka ni on drugs. Mereka orang tidak apa mengambil dadah jenis syabu dan sebagainya untuk mereka tidak tidur, tidak tidur mata terbuka, mata buka tetapi dia punya apa dia punya otak dah dah tidur mm -hmm. itu sebabnya berlaku kemalangan dan sebagainya dadah adalah seperti ini adalah dadah yang amat berbahaya kita tengok sekarang ini kalau kita tengok baru-baru ini apabila saya hadir dalam perjumpaan dengan amat yang berhormat menteri dalam negeri uh -huh. dia mengatakan bahawa lebih daripada 40% daripada banduan dalam dalam penjara adalah mereka yang terlibat dengan penagihan dadah meaning that semua jenayah-jenayah yang berlaku daripada negara kita ini berpunca daripada ketagihan dadah. Uh -huh. Jadi ini menunjukkan bahawa dadah ini amat serius sekarang ni di negara kita. Kalau kita tengok tadi dengan tangkapan yang dibuat oleh pihak berkuasa ya uh -huh. begitu banyak sekali. Dan ada juga masa kita dalam majlis mesyuarat, kita percaya selalu mengukakan soalan kepada pihak narkotik. Mereka mengatakan bahawa Malaysia ini sebagai transit. Tetapi saya amat meragui lah kerana kebanyakan dadah yang ditangkap itu adalah dadah yang berada dalam, dalam negara Dan kita. Dan diproses di Malaysia yang diproses sendiri. Dan diproses di Malaysia atau yang dibawa masuk ke Malaysia. Kalau mm. kita tengok di airport tu dadah yang dibawa masuk ke Malaysia bukan dadah yang dikeluarkan daripada Malaysia atau dadah yang semuga akan ditangkap di tengah laut untuk bawa ke negara jiran. Mm -hmm. Banyakkan dadah-dadah itu dadah-dadah ke dalam negara kita. Baik so, itu satu persoalan yang sangat haa. Um, haa. menarik dan fungsi serta usaha pemadam ke arah itu sendiri bagaimana? Sebab itu saya berharaplah kepada supaya agensi-agensi ini supaya mereka mestilah orang kata, pertama sekali kena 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 orang dapat kelas transparent. Mengenai kerana hmm. dadah ini adalah satu masalah yang amat serius. So kalau sekiranya ini masalah, kadang mungkinnya penggunaan dadah ini sekarang ini di peringkat yang bahaya di mana penagih dadah ini bertambah. Kalau kita tengok statistik yang dibagi oleh pihak AADK menurun. Hmm. Tetapi saya tidak berapa yakin tentang perkara itu kerana saya tengok sendiri di tempat saya yang ketagih ayah ketum yang later on terlibat dengan syabu pemandu teksi, pemandu uh, kita tengok kes-kes kemalangan yang serius sekarang melibatkan driver Uh, pemandu, pemandu bas, semua ketagihan uh -huh. syabu dan sebagainya. Jadi menunjukkan bahawa penggunaan dadah ini amat serius. Kalau kita tengok di pusat-pusat hiburan, begitu juga melibatkan anak-anak kita. Yang baru-baru ni kita tengok pesta. Pesta yang dibuat. Uh, pesta orang apa, dia buat uh, macam pesta. Live concert dan sebagainya. Live concert dan sebagainya. Uh -huh. dan sebagainya. Melibatkan uh, sehingga enam orang maut. Dan nah, sebelum tu pun berlaku kematian. Jadi saya tengok benda-benda ni amat serius sekali. Tapi saya harap pihak berkuasa. Mm -hmm. Dalam soal dadah ni kena kita serius. Kerana 2015 ini adalah masalah kita sasarkan bebas, bebas dadah. dadah. Negara bebas. Dan saya rasa 2015 is just next. Dalam beberapa bulan lagi. Ini mm -hmm. saya tengok dalam keadaan sekarang impossible. Baik Datuk, kalau kita ketepikan dahulu soal penguatkuasaan. Uh, mm. Kita beralih kepada kepekaan masyarakat itu sendiri untuk berada di tempat-tempat sesuatu tapi melihat sendiri aksi penagihan itu. Bagaimana Datuk? Saya dalam soal dadah ini, saya bukan berusaha daripada pihak berkuasa, uh -huh. NGO dan sebagainya. Kita minta masyarakat umum, masyarakat misalnya lahnya, imam, pengusir JKK, eh, semua-semua pemimpin-pemimpin masyarakat. Uh -huh. Kita mesti memberi ketumpuan kepada masalah dadah ini. Kerana kita matlamat, kita negara maju tahun 2020. Ha, ini sasaran. Dulu Zaitun Mahathir, kita mm -hmm. nak negara kita mencapai negara maju menjelang tahun 2020. Sekarang ini dibawa oleh Datuk Nasri Najib, Perdana Menteri kita, supaya negara kita negara maju. Tetapi Betul. kalau sebilangan daripada rakyat kita. Kalau kita tengok daripada laporan yang saya dapat dari pihak narkotik. Uh -huh. Saya tengok pihak narkotik narkotik dengan ADK pun dia dari segi statistik pun tak tak belaga. Masih uh, oh. uh, ada percanggahan. Ada sedikit percanggahan uh, di situ. Kita tengok daripada statistik yang dibuat oleh Jabatan Hasil ada oleh ADK uh -huh. sejak tahun 18 uh, 1988 sehingga sekarang ni. Ya penagih dadah yang terkumpul daripada dulu sampai sekarang ni uh -huh. dah 300 lebih ribu, 336 ribu di negara kita. Jadi kalau kita ikut berdasarkan pada pengiraan United Nation, ya, dia punya pengiraan, dia kali empat. Jadi kalau kali empat sudah ada 1.3 juta. 1.3 juta is 5% daripada apa nama rakyat negara kita yang terlibat dengan perkara ada. So saya sampai sekarang ini sejak masa saya di Timbalan Menteri Dalam Negeri pun dulu bila saya dapat laporan daripada ini inilah Maknanya dadah ini sentiasa turun ngeri, apa nama kalau tengok statistik menurun tetapi pada hakikatnya kalau kita tengok banyak di kalangan masyarakat kita yang terlibat dengan perangai dadah jadi sebab itu saya menyerulah uh -huh. supaya semua pihak NGO kerajaan dan juga yang memberi tumpuan yang serius kepadanya. Kita mempunyai struktur yang baik dalam soal memerangi dadah ni. Kita ada peringkat daerah, peringkat negeri tetapi kadang-kadang di semua peringkat ni tidak bermesyuarat. Nah, itu ya. Baik Datuk, um, kalau kita imbau kembali di masa dahulu, uh, saya sendiri pernah terlibat pada tahun 2003 dan 2004 di mana pemadam uh, melakukan satu kempen uh, sahabat pemadam. Tetapi bila kita lihat ke belakangan ini, perkara-perkara uh, itu dan aktiviti-aktiviti itu sudah tidak ada lagi. Apa yang berlaku sebenarnya? Ya, pada ketika itu kita mengadakan program itu kerana kita dapat sponsor, uh -huh. ya, dibiayai oleh Petronas. Pada kereta itu kita dapat 5 juta setahun. 5 juta setahun. dan sebab itu setahun. kita dapat mengadakan aktiviti ini. Pasal pemadam kita tidak mempunyai kewangan yang kuat. Melainkan kita dapat peruntukan daripada Perdana Menteri. Uh -huh. 1 Sedu juta. Sedu juta itulah yang kita nak adakan uh, uh, untuk membiayai kita punya pejabat dan sebagainya. Tetapi kita tidak mempunyai peruntukan yang secukupnya untuk menjalankan aktiviti. Kita mengharapkan GLC-GLC untuk membantu uh, untuk membantu pemadam dalam usaha menjalankan aktiviti kita. Tetapi malangnya tak banyak daripada GLC-GLC ini memberi perhatian atau mungkin memberi sumbangan kepada aktiviti-aktiviti yang dianjurkan oleh pemadam mengandungi dadah ini. Mungkin uh -huh. tak glamour. Seperti Adakah itu kekangan utama pihak pemadam Aa. untuk melakukan aktiviti seperti itu atau Memang bagaimana? Kita ini kekangan gank kerana kita tidak punya geram yang tetap. Sebab itu saya memohon kepada amat-amat Perdana Menteri supaya dalam bajet yang akan datang bajet ni uh -huh. bajet yang akan datang, supaya diberi satu apa nama jumlah yang agak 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 boleh kita menjalankan aktiviti kita sekarang kita dapat 1 juta saja so kita mohon kepada kerajaan supaya macam kita tengok majlis ITS dia dapat daripada kementerian kesihatan 6 juta uh -huh. lebih Tetapi kita hanya ada 1 juta dan HIV ini pun berpunca daripada daripada penagih dadah daripada penagih dadah baru dikenai kena HIV so nah. maknanya kita kena tangani masalah di di awal ya itu mana penagihan dadah so sebab tu saya uh -huh. memohonlah kepada yang amat berhormat Perdana Menteri dan kita dah akan buat memorandum untuk memohon peruntukan yang lebih dan kita juga memohon kepada GLC DSC seperti Petronas supaya sekali lagi memberi sumbangan kepada kita untuk menjalankan aktiviti-aktiviti memerangi dadah ini. Kerana dadah ini adalah satu masalah uh -huh. yang amat memerlukan perhatian yang serius oleh kerajaan. Kalau tidak, negara kita tidak akan mencapai sebuah negara maju kerana kebanyakan, dan kita tahu daripada jumlah yang saya sebut tu kebanyakannya adalah belia bawah daripada 40 tahun uh -huh. yang terlibat dengan perdayaan Kalau semua belia-belia kita sekarang ini bukan di pingkat nelayan, dulu-dulu nelayan. Sekarang ni di IPTS, IPTA, pelajar-pelajar kita, pegawai kerajaan, profesional pun yang terlibat dengan ATS. Semua terlibat. terlibat Baik Datuk dia. kalau kita ungkap kembali seperti yang Datuk a 6 uh, remaja meninggal dunia akibat dadah yang berlaku di Bukit yeah. Jalil. Itu adalah disebabkan dadah yang dibawa masuk untuk percubaan. Datuk beri komen sedikit? Dadah ni semua dah bukan. Dadah memang dadah yang dibawa masuk ada dadah ada yang juga yang diproses ke dalam negara kita. Mm. Sekali kita tengok sekarang ni datang yang datang tu ialah bukan kata orang-orang daripada warga negara Malaysia tetapi mereka-mereka mereka juga yang datang daripada daripada luar negara. Yang datang daripada negeri-negeri negara lain daripada negara barat pun yang datang untuk menghadiri pesta tersebut. Jadi Betul. maknanya pesta ni dah jadi terkenal. Dan kita tahu sebahagian daripada mereka yang pergi ke sana banyak yang terlibat dengan penangkisan ada jenih ATS ini, especially STC dan sebagainya. Jadi so, saya nampak supaya program-program seperti ini yang dibuat daripada semasa-masa mesti dipantau dengan dengan teliti oleh pihak yang berwajib. kerana ini bukan kali pertama, dah kali kedua yang melibatkan kemalangan jiwa. Dulu tahun lepas pun mm -hmm. ada yang pihak ada juga kematian. Dia ke tahun ini enam orang bertambah lagi. So bertambah kita minta lagi. kerajaan melihat perkara-perkara ini kerana ianya banyak memberi apa uh, masalah kepada kita daripada kita. Memang kita tidak tidak apa nama menghalang untuk kita buat promosi tahun melawat Malaysia. Kan? Sebagai atau contohnya lah. Tahun melawat Malaysia atau kita nak bawa pedal, nak bawa apa nama pelancongan negara kita. Tapi kita mesti mempunyai, kita tak boleh jeopardize kita punya keselamatan negara itu Betul. penting. Yang dan akhir apa -apa. sekali ya. harapan Datuk dan juga agensi pemadam untuk um kita dapat merealisasikan harapan tahun tanpa dadah 2015 ini. Yang pertama sekali saya nak ucap terima kasih kepada ATM lah. Ah yang tadi jemput saya pada hari ini. So kita yang pertama sekali saya nak minta supaya RTM ini bagi peluang uh -huh. kepada usaha-usaha kita untuk menangani. Program-program seperti ini kita minta selain daripada kita ada program-program kita panggil tokoh-tokoh uh, yang melibatkan tajuk-tajuk uh, uh, ekonomi dan sebagainya, kita mesti juga masalah-masalah sosial seperti ini mesti dijemput untuk kita memberi penanganan supaya ini memberi kenangan kepada rakyat kita. Selain daripada itu juga saya harap pada pihak kepada pada kerajaan, pihak-pihak yang berwajib dan juga kepada mereka-mereka yang ada jawatan-jawatan yang tertentu kerana kita uh -huh. mempunyai jawatan di peringkat negeri dipengusikan majlis pentas dadah di peringkat negeri dipengusikan oleh Menteri Besar di peringkat daerah ada di Euro tetapi malangnya ada di kalangan uh, uh, uh jantan kuasa jantan ini tidak berbosorat di peringkat daerah tidak berbosorat dan sebagainya bagaimana kita nak menyelesaikan masalah ini so saya harap semua pihak yang ada terlibat dengan masalah usaha memerangi dadah ini atau memerangi Uh, mestilah menjalankan tugas dan tanggungjawab itu dengan penuh orang kata apa tanggungjawab hmm. ya dan selain itu kita berharap supaya rakyat di negara kita dan juga GLC dan sebagainya memberi sumbangan yang lebih kepada usaha-usaha untuk kita memerangi dadah ini. Ya. Baik, terima kasih Datuk. Ya. Saudara, sekian untuk waktu ini. Ingat, 2015 adalah tahun bebas dadah dan kita sebagai masyarakat harus bersama kerajaan merealisasikan sasaran itu saya lorendra fiona berbaikkan jumpa lagi dan salam satu malaysia